betul. Istri saya, Siam tu, dah tak mau jual ikan subuh-subuh. Takut. Tak boleh jadi, Pak Abu. Macam mana dia nak menjaga keluarga saya? Kenapa tak awak saja keluar jual ikan tu? Saya ada gaul. Mungkin 90% daripada lelaki di Malaysia ni ada masalah gaul. Abang ini ada gaul? Tak ada. Alhamdulillah ha, tapi abang sangat memahami kalau orang tu mempunyai gaul. Anak abang ada gaul. Kesian dia bila dia kena baku umur 20 orang. Tapi bila kena gaul tu, abang faham nak buat lawak tak boleh. Itu abang abang suka usik orang yang lawak yang main gitar gaul tu. Memang kena yang saya main gitar. Oh ya ke? Masa tu agak meletak. Ha, dia tu betul. Gaun tiba-tiba datang. Waduh, sakit. Ya, yeah. Ada kita ada kata tu kan, apa ni, art imitate life. Maknanya seni ni dia menipu gaya hidup. Itu maknanya tarian kita ni banyak kepada kehidupan. Tapi kadang-kadang kehidupan ikut art tu kan, dia bila ada scene macam tu, ramai orang boleh relate. Itu pernah terjadi. Main gitar tak apa, yang bawa kereta dia dapat sumpah kepi tau. Tapi abang suka usik orang ada gaul ni. Masa dia tengah ada gaul dia marah. Masa tu abang lagi suka usik. Okey. Abang sekarang sihat? Alhamdulillah. Abang tinggal yang sini ke? Abang sini dan Ipoh. So weekend abang kat sini, weekday sebab kat Ipoh. Apa ni? Abang ada kebun kelapa kat Ipoh tu, nak kena tepih semua tu. Abang balik Ipoh. Okey. Alright. Terima kasih. Sekejap. Okey. Azizi Indie Artist. Ya. Yeah. Tapi itulah ni. Macam-macam penyakit dalam dunia ni. Kan? Gaut tu. Gaut tu boleh menjatuhkan negara ni. Eh? Huh?